tiap-tiap ilmu itu mempunyai mabadi ataupun pengenalan ilmu ataupun muqaddimah ilmu. Yang mana tiap-tiap ilmu itu mempunyai 10 mabadi dia. Pada ilmu tauhid membicarakan membentangkan 10, begitu juga pada ilmu fiqh 10 perkara, dan pada ilmu tasawuf 10 perkara. Dan kalau kita belajar tajwid Al-Quran pun, mabadi dia tu ada 10 perkara juga. Berhubungan dengan ilmu tauhid, 10 perkara sebagai mabadi ilmu tauhid. Dan pada kitab ini ulang balik. Mudah-mudahan ulangan ini menambahkan ingatan kita pada perbincangan awal dahulu pada bicara dalam kitab Risalah Al-Tauhid. Kadang-kadang tu perbicaraan yang mula baru-baru yang dipelajari, mungkin ada yang pernah belajar, mungkin tak pernah belajar, mungkin belajar masa dulu-dulu kan. Jadi bila ulang balik, dia akan lebih jelas lagi. Jadi perbincangan pada malam ni kita masuk pada mabadi lagi sebagai ulangan. Jadi saya ambil yang nombor 1, nombor 2 tu saya ulang balik secara sangat ringkas. Kalau siapa terus masuk 3 nanti takut tak jelas kan. Okey, yang pertama kita bincang dulu makna ilmu tauhid pada lughah, pada lughat dan pada istilah syarak. Tak payah ulang lagi, cuma sebut je. Kemudian yang keduanya, tempat dihantar akan ilmu itu iaitu zat Allah Ta'ala, zat segala Rasul, daripada sekira-kira barang yang wajibnya dan barang yang mustahilnya dan barang yang harusnya. Mana bermula tempat yang dihantar. Mana perbicaraan ilmu tauhid ni, ke mana perbicaraan? Perbahasan dia tu berkisar ke mana? Kalau kita tengok, nak ambil contoh senang faham, kalau ilmu tauhid, dia perbicaraannya pada zat Allah Ta'ala, zat Rasul alaihi wassalatu wassalam. Kalau hantaran ilmu fiqh, dia bicara tentang 4 rubuk tu. Fiqh ibadah, muamalah, munakaha dan janayah. Kalau ilmu tasawuf pula, mana pembicaraannya? Kepada sifat mahmudah dan kepada sifat mazmumah, yang dipuji dan yang dikeji pada syarak. Okey. Itu yang kedua ya. Kemudian masuk yang ketiga, mabadi ilmu tauhid. Pada muka surat 15 yang ini. Tapi sama lah ya. Okey. Yang ketiga, bermula faedah ilmu ini, iaitu dapat mengenal segala sifat Allah Ta'ala dan segala Rasulnya dengan beberapa dalil yang putus, dan dapat keuntungan dengan dapat bahagia yang berkekalan. Yang ketiga, bermula faedah ilmu ini, setiap satu itu pasti ada faedah. Kalau kita merujuk pada ilmu tauhid, faedah dia iaitu dapat mengenal segala sifat Allah Ta'ala. Kalau tak belajar ilmu tauhid, macam mana kita nak mengenal sifat Allah Ta'ala? Sifat kesempurnaan yang wajib kita ketahui, yang 20 yang wajib kita ketahui atas jalan tafsili. Dan juga kepada Rasul-Rasulnya dengan beberapa dalil yang putus, dan dapat keuntungan dengan dapat bahagia yang berkekalan. Jadi sebagaimana yang saya katakan tadi, setiap perkara itu pasti ada manfaat, pasti ada faedah. Kalau kita mempelajari ilmu tauhid, faedahnya yang antara mana yang mustahak sekali apa? Akidah kita benar, akidah kita kuat dan akidah kita tebal. Kalau tak belajar ilmu tauhid, semata-mata kita belajar ilmu fiqh dan ilmu tasawuf, jadi maknanya akidah kita tak jelas, takut tersasar daripada
garis-garis ataupun dalam lingkungan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kalau sungguh kita beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala, pastikan akidah kita jelas, akidah kita tepat. Sebab apa? Sangat mudah untuk tergelincir. Dari sudut keimanan, keyakinan kita kuat, tapi dari sudut amalan, dari sudut amali yang kita laksanakan dalam kehidupan seharian, berapa ramai orang yang tersasar. Tersasar dari sudut mana? Dari sudut pegangan tu. Dia rasa dia bukan Jabariyah. Dia rasa dia betul ahli sunnah. Tapi cara amalan sehariannya tu masuk kepada Jabariyah. Semuanya kehendak Allah Ta'ala. Ataupun kita sendiri yang melaksanakan, Allah Ta'ala cuma bagi dosa dan pahala pun tak jadi juga. Tegang berdenting-denting pun tak jadi. Kendor sekendor-kendor pun tak jadi. Jadi di antara Qadariyah dengan Jabariyah tu, ambil tengah-tengah, maka duduklah akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Itu yang paling utama. Itu pasal di dalam kitab Risalah Tauhid didatangkan 3 je. Sedangkan ada banyak lagi. Tapi yang mudah kita tergelincir antara Qadariyah dengan Jabariyah ataupun Mu'tazilah. Yang Murji'ah dan Mujasimah tu, kalau kita pelajari kan dalam bab kitab Risalah Tauhid sekalipun, kalau kita bahaskan, kita mudah faham. Mujasimah menjisimkan Allah Ta'ala macam tu. Sangat jelas, senang. Tapi Qadariyah, Jabariyah dan Mu'tazilah ni dia mudah. Mudah macam mana? Mudah kita termasuk salah satu. Perlukan perbincangan yang lain. Jadi cukup sekadar itu kita bahaskan sedikit ya. Kalau nak bahas panjang, kena ambil satu waktu bincang itu saja. Okey. Jadi bermula faedah ilmu ni dapat mengenal segala sifat Allah. Kalau kita belajar ilmu dunia, apa faedahnya? Kalau belajar ilmu tukang, nescaya pandai bertukang. Kalau belajar ilmu kaji bintang, nescaya kita pandailah ilmu